بسم الله الرحمن الرحيم. Selamat datang ke Sekolah Kebangsaan Buluh Kasam SKBK, Sekolah Kualiti Bina Kemenyanggan. Saya Haji Jurini bin Kasran, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Buluh Kasam TS25. Saya mula berkhidmat di SKBK pada 17/9/2019. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelumnya itu saya mengharapkan dapat melahirkan anak-anak murid yang sifat miskin akademik dan sentiasa cemerlang dalam siasat dan akademik serta kurikulum